Baik terima kasih Ismaila juga mirah perbincangan cukup uh, baik untuk hari ini dan seperti biasalah kita dalam sesi pasukan sahih kita nak buat cerapan dan juga suluhan kepada beberapa lagi pemakluman berita penting ataupun berita palsu yang dikeluarkan oleh KKMM sendiri dan juga yang uh, diperincikan dalam portal sebenarnya.my baik um, sebelum itu saya ingin mengajak anda semua untuk memanfaatkan portal sebenarnya.my untuk kita menyalurkan sebarang berita-berita uh, palsu ataupun berita Berita yang tidak sahih uh, yang kita terima di media sosial salurkan terus kepada sebenarnya MY untuk kita mendapat respon pantas ya sama ada berita tu uh, betul ataupun tidak jadi apa yang anda perlu lakukan adalah uh, isi saja butiran yang uh, diminta nama penuh nombor telefon alamat email, subjek dan maklumat serta sertakan sekali pautan URL berita uh, palsu tersebut dan dari mana sumber anda dapat berita tu WhatsApp Facebook Twitter dan sebagainya baik Seterusnya, hari ini merupakan hari lahir Yang Amat Berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin. Jadi, uh, Twitter Tan Sri Muhyiddin Yassin dibanjiri oleh ucapan-ucapan rakyat Malaysia yang mengucapkan selamat lahir kepada Yang Amat Berhormat Tan Sri. Dan kita harapkan uh, bahawa uh, semoga... Uh, Tan Sri diberikan kesihatan dan juga kekuatan terus untuk memimpin rakyat Malaysia terutamanya dalam uh, uh, tempoh uh, pandemik COVID-19 ini supaya semoga kita terus boleh uh, maju ke depan dan dapat menyelesaikan isu ini dengan sebaik mungkin baik. Kita teruskan saja ke pemakluman berita palsu yang pertama. Uh, kita ada dua perkara yang ingin kita fokuskan di sini yang dikeluarkan oleh pasukan respon pantas KKMM iaitu Kementerian Pendidikan Malaysia KPM menafikan kenyataan bahawa sekolah akan dibuka hanya bagi pelajar tingkatan 5 dan tingkatan 6 sahaja pada tahun 2020. Manakala pelajar dan murid yang lain akan memulakan sesi persekolahan pada tahun 2021 seperti yang tular di media sosial. KPM juga menegaskan bahawa pihaknya akan mengeluarkan kenyataan rasmi sekiranya terdapat sebarang makluman berkaitan tarikh pembukaan sekolah. Dan untuk pembangunan berita palsu yang kedua, Pengurusi Jawatan Kuasa Bencana Daerah Kuala Pilah Negeri Sembilan, Mohd Faizal Abdul Manap menafikan terdapat kes positif COVID-19 yang baru di kawasan Pasar Awam Kuala Pilah dan mempunyai kaitan dengan kilang ayam di pedas rembau seperti yang tular di media sosial. Dan beliau menjelaskan kes positif COVID-19 sebaharu di daerah Kuala Pilah pada 11 Mei lalu melibatkan seorang warga negara Malaysia yang bekerja di sektor pembinaan itu dah dua perkara uh, di pemakluman berita palsu yang dikeluarkan oleh Pasukan Respon Pantas KKMM seterusnya kita buat perincian uh, di portal sebenarnya DMY mengenai uh, dakwaan terdapat kes uh, COVID-19 di Pasar Borong Gong Pau uh, di bawah dibawa oleh pemandu lori sayur dari Selayang adalah tidak benar baik kalau kita boleh perincikan di sini ini antara yang tersebar uh, di media sosial sekarang ini antara ha, gambar-gambar yang tersebar lah dan uh, menurut kenyataan media pengarah kesihatan negeri Terengganu Jabatan Kesihatan Negeri Terengganu merujuk kenyataan yang tular di laman Facebook pada 14 Mei uh, 2020 berkenaan uh, kolonya ya terdapat kes Covid-19 di pasar borong Gong Pau Kuala Terengganu di kalangan pemandu lori sayur dari Selayang jadi pihak jabatan menafikan sepenuhnya kenyataan tersebut dan untuk makluman ya aktiviti saringan peniaga pasar borong Gong Pau yang telah dijalankan pada 14 Mei 2020 adalah sebagai langkah berjaga-jaga dan proaktif dari pihak jabatan bagi mencegah lagi pandemik Covid-19 di kalangan masyarakat dalam usaha untuk mengekal status hijau di negeri Terengganu itu sendiri. Jadi mungkin kepada anda rakyat Terengganu yang terima berita ini jadi ketahuilah bahawa ia adalah berita palsu yang disebarkan. Dan seterusnya mengenai Jabatan Insolvensi Malaysia mungkin ada kaitan dengan urusan wang tak dituntut antara yang tular juga ini keratannya kalau kita boleh besarkan mesej yang telah ditularkan dan menurut Jabatan Insolvensi Malaysia MDI menafikan ya permintaan tular yang telah tersebar melalui media sosial berhubung dengan semakan wang tak dituntut WGD yang boleh disemak di laman sesawang Jabatan Akauntan Malaysia JANM iaitu kita besarkan sikit kalau boleh sama-sama kita catat di pautan yang tertera di kaca TV anda ini dan WTD yang disemak di laman Sawang tersebut adalah di bawah tanggungjawab JANM dan ianya tidak berkaitan ya serta tidak boleh dituntut di MDI Baik, seterusnya kita ke Facebook bernama ini daripada Ketua Setiausaha Negara Datuk Seri Muhammad Zuki Ali yang mana menjelaskan pasca COVID-19 ini penggunaan teknologi dalam perkhidmatan awam dipertimbangkan kalau sebelum ini mungkin kita tak biasa kerja dari rumah, kerja dalam talian dan sebagainya tapi ini norma baharu dan penggunaan teknologi ke arah itu dipertimbangkan untuk kita diteruskan selepas ini pasca COVID-19 Baik, penggunaan teknologi dalam perkhidmatan awam yang kini menjadi norma baru ketika negara berhadapan wabak COVID-19 dipertimbangkan untuk terus diperhatikan selepas ini. Dan Ketua Setiausaha Negara Datuk Sri Mohd Zuki Ali berkata, penggunaan teknologi seperti mesyuarat melalui sedang video yang biasa kita lakukan sekarang ini telah diperkenalkan dalam satu kerajaan sebelum ini namun kini ia digunakan sepenuhnya dan secara meluas. Baik kita daripada Facebook bernama kita terus ke Facebook Kementerian Kesihatan Malaysia. Baik ini mengenai pelajar dan kaki tangan madrasah sekolah tafiz atau sekolah tafiz dikategorikan golongan berisiko tinggi mendapat COVID-19 ya. Dan mereka ini dikaitkan dengan perhimpunan di Seri Petaling iaitu kluster terbesar uh, di Malaysia dan masih aktif. Dan untuk makluman, uh, sehingga 14 Mei seramai 19,209 pelajar dari kaki tangan uh, dan 370 madrasah tafiz dan sekolah pondok sudah disaring dan diuji sampel dan hasilnya 635 disahkan positif. Okey, angka yang sangat besar juga. Okey, baik. Seterusnya di masih lagi di Facebook Kementerian Kesihatan Malaysia, ini adalah saranan daripada KKM kepada kumpulan berisiko ya. Yang mana Pelajar madrasah dan pusat tahfiz yang sudah pulang ke rumah ibu bapa atau penjaga uh, dimohon untuk menghubungi pejabat kesihatan daerah PKD, uh, klinik kesihatan atau hospital saringan TKM yang berdekatan untuk ujian pensampalan. Juga pelajar yang belum pulang diminta supaya kekal berada di madrasah atau pusat tahfiz serta menghubungi ya uh, pejabat kesihatan daerah PKD atau klinik kesihatan saringan terdekat agar dapat uh, jalankan aktiviti pensampalan juga. Dan kerjasama dari uh, pihak pengurusan Madrasah juga dialukan untuk menghubungi PKD yang berdekatan dan memberikan maklumat diperlukan berkaitan pelajar ataupun kakitangan di pusat uh, masing-masing. Okey. Seterusnya di Facebook badan kehakiman Malaysia baru-baru ini tular, dia satu uh, surat ataupun dokumen palsu yang menggunakan nama pejabat uh, ketua pendaftar mahkamah. Persekutuan Malaysia. Kalau boleh kita besarkan di sini, ini adalah contoh surat tersebut yang menggunakan nama pejabat ketua pendaftar. Okay. Dan perinciannya bahawa Pejabat Ketua Pendaftar Mahkamah Persekutuan telah menerima aduan mengenai pemalsuan dokumen berkaitan pejabat ini. Dan sebagai itu, pejabat tersebut mengesahkan bahawa dokumen tersebut adalah palsu dan tidak dikeluarkan oleh pejabat ini. Dan orang awam adalah diminta untuk berhati-hati jika menerima dokumen berkenaan. Sekiranya terdapat sebarang persoalan, ya, boleh terus hubungi di komunikasi at kakiman.gov.my. Ya, Itulah dekad ini, dekad anda tema hari belia untuk tahun ini, 15 Mei 2020. Dan hari ini, selain daripada hari lahir Tan Sri Mohd Yassin, hari ini hari 15 Mei juga adalah hari belia negara. Dan ucapan ikhlas disampaikan kepada anda dari Dato' Saifuddin Abdullah, iaitu Menteri Komunikasi dan Multimedia. juga ucapan ikhlas disampaikan oleh yang berhormat Dato' Zahidi Zainal Abidin, iaitu Timbalan Menteri Komunikasi dan juga Multimedia. Dan tidak ketinggalan ya dalam memberiakan lagi hari belia ini, ucapan dari Puan Nur Yahati Awang itu ketua pengarah Jabatan Penyiaran Malaysia dan warga RTM dan pastinya kami di RTM akan menghidangkan anda pelbagai rancangan-rancangan menarik sepanjang hari belia untuk 15 Mei 2020 okay. Baik, seterusnya Nah ini mungkin kita boleh katakan sebagai perumpamaan lah antara puasa dan juga PKPb. Kalau puasa menuntut kita menjaga mata, hidung, telinga, mulut, kaki dan tangan daripada melakukan dosa. Kalau PKPb pula menuntut kita untuk menjaga mata, hidung, telinga, mulut kaki dan tangan supaya sentiasa bersih. Puasa mengelak kita daripada melakukan dosa dan PKPB pula mengelakkan kita dari terus dijangkiti dan mengajar kita untuk melakukan aktiviti ataupun menjalani kehidupan yang lebih bersih. Baik, seterusnya. Ini dana kandungan digital DKD, jenis-jenis dana dan juga kategori projek, dana mikro dan pemasaran dan dana PSA, itu jenis-jenisnya. Dan permohonan dibuka ya sepanjang tahun. Dana filem cereka, dana dokumentari dan dana program TV ataupun OTT, permohonan dibuka bermula 16 Mac 2020 hingga 1 Jun 2020. Baik, bagaimana nak memohon? Senang saja. Semua pendaftaran permohonan hendaklah di kemukakan secara dalam talian sila cetak dan kemukakan borang permohonan yang telah lengkap beserta dokumen-dokumen sokongan di bahagian senarai semak permohonan ke alamat penghantaran dan keduanya bagi pemohon Sabah dan Sarawak borang permohonan boleh juga dihantar ke pejabat pelesenan FINAS cawangan Sabah dan juga Sarawak itu dia dana kandungan digital DKD dan seterusnya, uh, rentetan kepada penyebaran berita palsu terutamanya dalam tempoh kita untuk menghadapi COVID-19 ya. untuk setakat 11 Mei baru ini, uh, sebanyak 260 uh, kertas siasatan dibuka berkaitan dengan penyebaran berita palsu. Jadi, uh, KDN tidak teragak-agak ya untuk mengambil tindakan uh, penguatkuasaan uh, dengan menggunakan segala peruntukan perundangan sedia ada seperti Kanun Kesesaan Akta Komunikasi dan Multimedia uh, 1998 dan juga uh, termasuk masuk akta hasutan 1948. Baik, seterusnya untuk kita selain daripada pelbagai aplikasi aplikasi yang diperkenalkan oleh kerajaan ya, antara pautan ataupun laman sesawang yang boleh kita manfaatkan adalah uh, covid19.moh.gov.my di mana memastikan maklumat terkini disalurkan dengan tepat dan pantas Kementerian Kesihatan Malaysia KKM telah menyediakan laman web khas covid19 mengenai perkembangan. Jadi di sana anda boleh tahu data harian untuk kes tempatan dan juga kes antarabangsa dan kita boleh terus dapatkan akses secara langsung bagaimana perkembangan covid19 ini di peringkat negara kita, bagaimana kita tanganinya dan juga di peringkat antarabangsa. Baik, seterusnya Ini dia mengenai aduan merokok di semua tempat larangan merokok Dan jangan lupa kalau anda ada terserempak dengan keadaan begitu Boleh buat aduan dengan buat panggilan pada waktu pejabat di 0388924530 Ataupun boleh whatsapp terus aduan anda ke 010-860-8949 dan seterusnya ini penting ya untuk kita menjauhi sebarang stigma terhadap pesakit COVID-19 dan juga keluarga kerana ia boleh menjejaskan juga psikologi dan juga emosi pesakit COVID-19 jadi kita kena tahu bahawa pesakit yang sembuh tidak akan menjangkiti orang lain dan juga COVID-19 tidak mengenali bangsa agama dan juga status dan kita tak boleh mainkan sentimen-sentimen yang sensitif ya dalam perkara ini dan terusnya. Seterusnya, beri sokongan kepada individu yang telah sembuh dan juga keluarga dan yang penting jangan labelkan bekas pesakit sebagai kes atau mangsa COVID-19. Baik, sekian saja itu penyebaran bertepah asur dan juga penyebaran aktiviti yang sempat kami kongsikan kepada anda dan selaras dengan Perintah Kawalan Pergerakan bersyarat ini. Teruskan untuk mematuhi SOP dan garis panduan yang ditetapkan. Kita jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum.